Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Hari ini kita akan bahaskan hadis yang pilihan kita yang berikutnya, iaitu hadis Jabir yang diriwayatkan dalam Sahih Bukhari dan diriwayatkan juga di dalam Sahih Muslim daripada Huzaifah ibn Yaman, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, kullu ma'rufin sadaqah. Setiap yang ma'ruf itu adalah sedekah. Perkataan ma'ruf ialah perkataan yang selalu kita dengar, kita selalu sebut. Orang Melayu sebut amal ma'ruf nahi mungkar, suruh yang ma'ruf cegah yang mungkar. Perkataan ma'ruf daripada araf, yakni arafa, iaitu ma'urifa, apa yang dikenali di sisi syarak. Ma'ruf ni sebab kita kata ma'rifah, ma'rifah. Perkataan ma'ruf bermaksud sesuatu yang dikenali di sisi syarak sebagai perkara yang baik, yang mendapat keredaan Allah SWT, maka itu adalah ma'ruf di sisi syarak. Bila syarak anggap perkara itu baik dan mempunyai dalil di sisi syarak, ia baik. Ataupun dalil, sama ada dalil itu ialah dalil daripada nas-nas syarak ataupun dalil daripada akal yang berpaksikan syarak menunjukkan hal itu baik, maka itu dinamakan dengan ma'ruf. Nabi SAW kata, setiap yang ma'ruf, sedekah. Setiap yang ma'ruf itu sedekah. Sedekah biasanya kita fikir ialah pemberian harta, dan itu adalah merupakan ungkapan asal, yakni, dan sedekah terbahagi pada dua, sedekah yang wajib dan sedekah yang yang mandub, iaitu sedekah yang sunat. Sedekah ni ialah kita bagi harta, tapi yang ni kita beri harta dan dengan harapan mendapat pahala di sisi Allah Azza wa Jalla. Nabi SAW kata, setiap yang ma'ruf itu adalah merupakan sedekah. Yang ni setiap yang ma'ruf akan mendapat pahala sedekah. Pahala seseorang memberikan harta kepada jalan kebaikan. Ini adalah merupakan satu konsep sedekah yang begitu luas yang diberikan oleh Nabi SAW kepada kita. Kalaulah sedekah itu hanya terikat dengan memberikan harta kepada pihak tertentu, maka itu tentulah akan menyebabkan orang-orang yang kurang berharta, mereka sukar untuk melakukannya. Kerana bukan semua orang ada harta. Tapi rahmat Allah itu panggilannya untuk hamba-hambanya mendapat pahala. Panggilan untuk hamba-hambanya memasuki syurga yang dijanjikannya itu begitu luas sehingga Allah melalui lisan Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadikan setiap benda baik kita buat dikira sebagai sedekah. Sehingga baginda sallallahu alaihi wasallam kata, kullu tasbihatin sedekah. Dah tak ada apa kita sebut subhanallah sedekah, wa kullu takbiratin sedekah. Setiap takbir boleh dikira sebagai sedekah. Wa kullu tahmidatin sedekah, tahmid. Kita apa nama, alhamdulillah alhamdulillah dikira sebagai sedekah. Wa kullu tahlilatin sedekah, tahlil dikira sedekah. Tahlil ni ucapan la ilaha illallah dikira sedekah. Wa amru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar sedekah, suruh yang ma'ruf cegah yang munkar sedekah. Sehingga lebih luas lagi baginda sallallahu alaihi wasallam kata, wa fi bid'i ahadikum sedekah, wa fi bud'i ahadikum sedekah, pada kemaluan setiap orang kamu itu sedekah. Maksudnya kalau seorang bersetubuh dengan dia isterinya supaya isterinya dapat melunaskan kehendak kewanitaannya, itu merupakan satu sedekah. Ataupun isteri melayani kehendak seks suami juga dijadikan sebagai sedekah. Begitu luas, habis tak ada, orang kata tak ada apa. Nabi SAW kata, wal imsaku 'anil syarri sedekah, halang diri daripada buat kejahatan adalah juga sedekah. Kita tak jaga supaya tak buat jahat, maka sedekah. Dah tak boleh kita, yang lain tak tahu nak buat, tapi hari ini aku pegang diri aku supaya tak buat jahat, juga dijadikan sebagai sedekah. Begitu luas konsep sedekah. Sebab itu orang yang bimbang dia sakit, takut terkena COVID kepada orang lain,
dia tak pergi, takut merebak penyakit tu pada orang lain. Dia anggap, dikira, dihitung di sisi Allah sebagai sedekah. Nabi SAW dalam bab sedekah ni banyak hadis ni. Sehingga biar sahabat kata, Nabi kata, ala kulli muslim sedekah. Orang Islam kena sedekah. Sahabat risau nanti ada yang tak ada duit apa semua nak sedekah, yang tak ada harta. Kan? Nabi kata fa in lam yastati' Rasulullah, fa in lam yaf'al. Kalau dia tak mampu, kalau dia tak buat, nak buat macam mana? Macam mana dia nak sedekah? Nabi SAW kata tu'inu dhatil mahluf sedekah. Kamu tolong orang-orang yang memerlukan sedekah. Kita tengok duit tak ada, tapi kita tolong dia. Tengok tayar dia pancat tepi jalan, kita tolong. Kita tengok dia susah apa nak angkat satu barang tu berat, kita tolong angkat. Jadi sedekah belaka. Sebab tu kadang-kadang orang kita ni musim ni tak ada kenduri lah, tapi kadang-kadang musim kenduri, orang yang duk tolong kenduri kendara orang tu, tu sedekah besar. Tapi kadang-kadang tuan rumah ni Dia tak terlupa yang tolong tu. Dia duk ingat orang yang salam dengan dia, yang bubuh dalam sampo 200-300 tu, dia kata inilah bagi banyak pada dia. Padahal yang menolong dia itu juga adalah sedekah yang besar yang seseorang telah lakukan kepadanya. Konsep yang luas ini Nabi SAW, sehingga kan sampai dah tak ada sedekah. Macam tadi Nabi kata bahawasanya yumsik anis syarri fa inna lahu sadaqah. Dia halang diri daripada buat jahat, itu sedekah. Ni musim COVID ni, kita tak pergi kepada rumah orang, kita tak pergi rumah orang, kerana bimbang nanti penyakit kena kat orang, adalah merupakan satu sedekah. Nabi SAW ajak konsep sedekah ni luas. Dah tak ada apa masuk tempat atau pergi jumpa orang, kita pun senyum muka kita. Dah tak ada apa. Nabi kata wa antalqa akhaka biwajhin talqin sedekah. Kullu ma'rufin, hadis kullu ma'rufin sedekah ni dia banyak, banyak riwayat macam-macam yang bersambung dengannya. Sebahagiannya dalam riwayat Bukhari dan Muslim, ada yang bermadai setakat itu, ada yang disambung dengan amalan-amalan yang lain. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam kata wa antalqa akhaka biwajhin talqin, termasuk daripada yang ma'ruf. Kita jumpa saudara kita dalam jumpa senyum atau dengan wajah yang ceria, dia pun tengok kita seronok, kita pun tak masam muka dengan dia. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata ini sedekah. Dan Nabi kata wa an tufriqa min dalwika fi ina'i akhika. Kamu ambil tolong duduk, zaman dululah orang cedok air bubuh kat bekas saudara dia. Nabi kata itu pun termasuk di dalam sedekah. Di dalam sedekah. Dan selalu hadis kita baca tabassumuka fi wajhi akhika sedekah. Senyum pun sedekah. Jumpa orang senyum kita sedekah. Kadang-kadang kita jumpa orang kita serius sangat. Saya pun antara orang yang serius juga. Jumpa kadang-kadang orang berisau juga kan. Tapi kalau kita senyum sehingga dia pun kata oh, ceria, adalah merupakan sedekah. Sampai dah tak, kita tengok kadang-kadang ada benda jatuh apa di jalan, ataupun benda bahaya di jalan, ataupun benda kita lalu di pejabat kita, kalau tengok ada benda yang ganggu orang lalu ke, Nabi SAW kata bahawasanya imatatuka al-hajara wa syauka wal-azma fi tariqi laka sedekah. Kamu apa, kamu buang batu, kamu buang duri, kamu buang zaman dulu tulang-tulang atau benda yang bahaya yang ada di tepi jalan, yang ada di jalan, ia merupakan sedekah. Jadi demikian juga kita hari ni duduk di rumah supaya orang tak kena COVID, sedekah juga. Ini termasuk di dalam sedekah. Kita tak pergi ke majlis-majlis yang mana apabila kita tak sihat, takut orang pula kena penyakit kita, merupakan satu sedekah. Ini sedekah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, dan kita boleh hafal hadis ini kullu ma'rufin sedekah. Semua yang baik yang dikenali sebagai baik di sisi syarak merupakan satu sedekah.
Mudah-mudahan insyaAllah tiap-tiap hari kita dapat melakukan sedekah. Hatta sebenarnya kalau kita ikhlas, memang tiap-tiap hari kita sedekah. Kita buat ma'ruf. Mata ja'alu fi fammi imra'atik. Apa yang kita jadikan dalam mulut isteri kita. Maksudnya kita cari rezeki yang halal bagi anak isteri kita makan. Merupakan ma'ruf dan merupakan sedekah di sisi Allah Azza wa Jalla. Dengan itu kita mengetahui rahmat Tuhan yang menjadikan ruang untuk manusia beramal ini dengan begitu luas. Orang kaya dengan duit dia bersedekah. Orang miskin dengan tenaga dia bersedekah. Dia tak ada apa dengan senyuman manusia bersedekah. Tak ada apa tolong orang dia bersedekah. Tak ada apa juga pegang diri supaya tak buat menzalimi orang. Juga dijadikan sebagai sedekah. Demikianlah rahmat Allah Azza wa Jalla kepada kita. Mudah-mudahan kita memang setiap hari dapat melakukan sedekah insya-Allah.